Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Saya dah sebut dah 4 bulan lebih lepas. Datuk Ahmad Tirudin, mantan pegawai negara, berkemungkinan bakal dikenakan tindakan mahkamah berhubung isu titah Adam Najib Razak. Tetapi seperti mana yang telah saya persoalkan 4 bulan lebih lepas juga, takkanlah beliau kena seorang-seorang. Takkanlah makan ramai-ramai tapi bayar seorang-seorang. Eh, tak sedaplah macam tu bang. Kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Akhirnya kisah berkenaan dengan titah and endem Najib Razak kembali hangat pada ketiga ini Ini berikutan telah tersebar satu berita Betapa peguam Najib Razak iaitu Muhammad Syafiq Abdullah telah bertindak memfalkan permohonan untuk mendapatkan kebenaran bagi memerlukan prosedur komitil yakni pemenjaraan atas alasan penghinaan terhadap mahkamah ke atas mantan pegawai negara Dato' Ahmad Terry Rudin bin Muhammad Saleh. Di mana tuan-tuan dan puan-puan, benda ini kalau anda masih ingat, saya pernah laporkan kepada anda pada 13hb Januari tahun 2025. Saya ingat tarikh tersebut sebab ketika saya buat video itu, saya berada dekat KLIA untuk menanti penerbangan saya ke Hong Kong pada ketika itu. Pada ketika itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya telah melaporkan kepada anda betapa Dato Ahmad Terudin ini bakal dikenakan tindakan menghina mahkamah ataupun dikenakan tindakan undang-undang yang bersesuaian atas tindakan beliau membisukan diri tidak mahu mengakui tentang kewujudan titah Adenon tersebut walaupun yang pertama Perdana Menteri telah mengakui betapa titah tersebut sebenarnya telah diserahkan kepada beliau yang pada ketika itu merupakan pegawai negara tetapi seolah-olahnya macam diperam sehinggalah pertukaran agung berlaku itu yang pertama yang keduanya selepas muncul surat dari Majlis Kesultanan Pahang yang telah mengesahkan betapa titah Adenon itu wujud dan yang ketiga yang ini paling penting kandungan surat itu pun telah menyatakan jelas betapa surat itu, titah itu ditujukan kepada Datuk Ahmad Terudin selaku pegawai negara pada ketika itu. Memang specifically dialamatkan kepada beliau. Tetapi sekadar satu backstory tuan-tuan dapat puaskan sebesar sedikit tindakan Dato Ahmad Terurin yang pada ketika itu merupakan peguam negara membisukan diri ketika perbicaraan berkenaan dengan isu titadienium itu mula-mula berlaku menyebabkan mahkamah mendapati oh ini cuma hearsay saja sebab tidak ada sebarang pengesahan dari pihak peguam negara dan mana-mana pihak yang berkepentingan dan ketika 6hb Januari yang menyaksikan Najib Razak menang rayuan pada ketika itu dengan 2-1 pun sama juga pihak Peguam Negara tak puas hati mereka hendak memfalkan bantahan terhadap perkara itu sehingga dapat teguran Hakim dan secara asasnya, tuan-tuan dan tuan sekalian pada ketika itulah, beberapa bulan lepas itu Datuk Sri Taqiyun Hassan Setiausaha Agong PAS, Ahli Perintah Kota Baru yang juga merupakan seorang Peguam telah mengeluarkan satu kenyataan media yang antara lain menyatakan betapa Datuk Ahmad Tayyaruddin Peguam Negara pada ketika itu yang sekarang ini merupakan mantanlah dan jadi Hakim Mahkamah Persekutuan boleh dikenakan tindakan undang-undang serba sedikit kerana telah melakukan beberapa kesalahan di bawah akta-akta yang berkaitan. Terutamanya akta yang berkaitan dengan menghalang keadilan daripada dijalankan. Dan sekadar untuk undangan kita bersama tuan-tuan dan -tuan sekadar untuk recap juga, ini adalah keratan video saya yang telah saya buat pada tanggal 13 Januari yang lepas. Tapi itulah tuan-tuan dan -tuan sekadar. Datuk Taki telah menyatakan tindakan Pegawai Negara dan wakil dia boleh dikira menghalang perjalanan keadilan preventing the course of justice menghina mahkamah pun boleh ikat ni contempt of court dan juga salah laku penjawat awam misconduct in public office menipu ataupun perjuri salah laku profesional ataupun professional misconduct menghalang keadilan obstruction of justice tafsiran salah fraudulent misinterpretation serta pelbagai tindakan sivil lain yang boleh diambil ke atas beliau sebenarnya. Nampak? Hanya kerana satu perbuatan menyorokkan titah itu dan juga berdiam diri banyak tahu benda-benda kesalahan-kesalahan yang kita boleh letakkan ke atas bahu mantan pegawai negara tersebut dan sekarang ini tuan-tuan dan puan berdasarkan kepada kenyataan media yang telah dikeluarkan oleh firma Muhammad Syafiee Company pada 23 Mei 2025 hari inilah kan di mana kenyataan minat ini bertajuk Proceeding Komite terhadap bekas pegawai negara Tan Sri Ahmad Terudin bin Muhammad Saleh. Minta maaf, saya tersilap dia punya gelaran tuan-tuan dan sekalian sebab dulu dia datuk je kan. Baik, So sekarang ini antara lain surat ini menyatakan bahawa sejak Januari dan Februari 2025 memang dah ada bunga-bunga betapa Najib dikatakan telah mengarahkan firma guaman tersebut Jima Guaman Syafi'i untuk memfailkan permohonan untuk orang kata apa mendapatkan kebenaran bagi proseding menghina mahkamah ke atas Datuk Ahmad Trudin, Tan Ahmad Trudin. tetapi benda ini macam tak jalan-jalan sampai ke sudah dan pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian firma Syafi'i telah menyatakan betapa atas arahan Najib Razak satu permohonan untuk mendapatkan kebenaran bagi memulakan proceeding committal yang ini pemenjaraan atas alasan penghinaan terhadap mahkamah telah difailkan tuan-tuan dan puan, puan pada tanggal 21 Mei 2 hari lepas terhadap bekas pegawai negara berhubung tindakannya dalam permohonan semakan kehakiman yakni kes titah edendum yang tersebut itu. Di mana dalam kenyataan media ini juga telah menyebut bahawa asas dan latar belakang permohonan untuk memulakan prosedur perinan ini adalah bahawa salinan titah edendum bertarikh 29 Januari 2024 yang dikeluarkan oleh kebahduli Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang diputar agung yang ke-16 yakni juga kebahduli Duli Paduka Sultan Pahang telah diserahkan kepada anak guam iaitu serah Najib melalui anaknya iaitu Datuk Muhammad Nizar Najib yang diperoleh daripada pejabat yang Dutuk Agong pada ketika itu. Tambahan pula, melalui sepucuk surat bertarikh 4 Januari 2025, Majlis Kesultanan Pahang telah secara rasmi mengesahkan betapa surat itu memang tulen dan wujud. Yang ini kita semua ingatlah kan, memang meletup gila time tu. Kandungan dokumen-dokumen tersebut juga mengesahkan kewujudan titah dedem dan titah deraja berkenaan penahanan di rumah bahkan turut mendedahkan bahawa titah edendum tersebut telah secara langsung ditujukan kepada Tan Sri Ahmad Terry Rudin dalam kapasitinya sebagai pegawai negara pada masa tersebut untuk melaksanakan titah edendum itu menunjukkan bahawa beliau mempunyai pengetahuan secara langsung mengenai kewujudan dan kandungan titah edendum tersebut dan kodanya kenyataan media ini turut menyatakan bahawa walaupun beliau mempunyai pengetahuan ini anak guam kami which is Najib Razak menegaskan bahawa bekas pegawai negara semasa memegang jawatan tersebut telah mengarahkan pegawai-pegawainya supaya mengelirukan mahkamah yang mendengar permohonan untuk memulakan semakan kakiman dengan menyatakan bahawa dakwaan anak guamnya iaitu Najib Razak basically mengenai kewujudan titah edat tersebut hanyalah satu spekulasi bersifat fishing expedition dan berasaskan keterangan dengar cakap walaupun belum mengetahui beliau mengetahui eh sebab surat itu dah keluar awal, -awal walaupun belum mengetahui bahawa kenyataan tersebut adalah nyata tidak benar di mana standar itu juga dinyatakan di sini anak guam kami which is Najib berpendapat bahawa sebagai seorang penjawat awam bekas pegawai negara itu Datuk Ahmad Jaluddin mempunyai kewajipan terus terang ataupun duty of candor kepada mahkamah Prinsip perundangan Malaysia dan antarabangsa termasuklah keputusan-keputusan terkini Mahkamah Persekutuan jelas menyatakan bahawa kerajaan wajib mengemukakan semua fakta dan dokumen yang relevan kepada mahkamah dalam sebarang prosiding semakan kehakiman. Kegagalan sengaja untuk membuat demikian akan menjejaskan keyakinan awam terhadap sistem keadilan dan malah merupakan satu halangan terhadap sistem keadilan itu sendiri dan last but not least di sini tuan-tuan sekalian, beliau menyatakan bahawa juga anak guam kami Uchis Najib percaya bahawa dengan memilih untuk mengelirukan mahkamah tinggi bekas pegawai negara Dato' Ahmad Tayyuddin telah mencemarkan nama baik institusi kehakiman dan tidak tersebut wajar dikenakan hukuman yang serius oleh mahkamah dan di sini juga tuan-tuan dan puan-puan, mereka menyatakan bahawa memandangkan sekarang ini Dato' Ahmad Thiruddin, Tan Sri Ahmad Thiruddin, merupakan Hakim Mahkamah Persekutuan. Maka adalah penting beliau diberikan ruang dan peluang untuk menjawab segala dawaan berkenaan dengan hal ini sekaligus cuba untuk membersihkan namanya dan membersihkan segala apa penghinaan yang berkait dengannya. So, permohonan kebenaran ini, bak kata mereka, adalah langkah pertama yang perlu diambil. Sebab sekarang mereka kata kalau kita diam, rakyat akan terus mempertikaikan Datuk Amatirudin Tan Sri Amatirudin sebagai seseorang yang telah menyembunyikan Tintai Dendam. Which is benda itu berlawanan dengan tugas beliau selaku pegawai negara yang terikat dengan keluhuran undang-undang. Betul tak? Jadi, mereka memfailkan permohonan kebenaran untuk prosedur komitil perkhidmatan mahkamah ini sebagai satu langkah pertama membolehkan Tan Sri Ahmad Terudin membersihkan nama beliau melalui saluran yang sahih. The thing is tuan-tuan dan puan macam saya katakan pada all video tadi, benda ini is long time coming. Kami dah jangka benda ni akan berlaku. Cuma tak sangka pula lah ianya seriwat ini. Patutnya bulan 3, bulan 2 itu dah lepas dah. Tetapi tak tahu, tahu lah mungkin kerana ada banyak isu ke apa-apa ke. Maka permohonan ini akhirnya terpaksa difahalkan sebegitu lambat lah bulan ini boleh nak filekan permohonan untuk posisi komital tersebut. Tetapi at least tuan-tuan dan puan sekalian, permohonan untuk semakan bagi posisi komital ini telah pun difailkan oleh Peguam Najib dan sekarang kita nak tengok Perkara ini memang sangat-sangat menarik sebab macam yang disebutkan tadi, Tan Sri Ahmad Tridin ialah Hakim Mahkamah Perseruan pada ketika ini. Jadi sekarang ini kita tengok bagaimana keadaannya. Siapa yang akan oversee that proceeding dan of course lah kita tengok sama ada hakim ini, hakim Mahkamah Konstitusi ini akan duduk di kanang saksi atau bagaimana tuan-tuan dan puan-puan Sebab kita kena ingat tau, bila satu, -satu perkara itu difalkan sebagai satu dakwaan penghina mahkamah, memang kena ada trial, memang kena ada perbicaraan tuan-tuan dan puan sekalian. Dia ada hearing, dia ada pendengaran kat situ. Dia tak boleh tak ada. Dia kena ada satu hearing bila mana-mana dakwaan penghina mahkamah telah dikemukakan. Tetapi inilah dia tuan-tuan dan sekalian. Drama ini nampaknya telah muncul kembali dan dia muncul dengan begitu hangat tuan-tuan dan puan sekalian. Dan sekarang kita nak tengok apa yang bakal berlaku. Ya, saya tahu. Ramai yang kata, ah, oh, get along lah, move on lah dari kisah Najib ni kan. Tetapi sekarang ini, kalau anda tanya saya, ini bukan kisah Najib Razak semata-mata. Ini kisah tentang di sistem keadilan, sistem kehakiman, sistem perundangan kita sendiri serta integriti Jabatan Pengkauan Negara dan to some extent ini terkait juga dengan pejabat yang di agung Ini bukan sekadar kesan Najib Razak. Najib Razak cuma subjek saja di sini tetapi implikasinya adalah kepada pihak-pihak yang telah saya sebutkan di atas. Tetapi anda kena ingat satu perkara saja tuan-tuan dan puan-puan. Kerajaan ini kerajaan mereka. Itu saja yang saya cakap dan anda faham-faham sendirilah. -faham kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.